Pondok, pesantren, langgar, semuanya merujuk kepada institusi pendidikan tradisional yang sudah ada di Nusantara sejak dahulu lagi. Kewujudan pondok di rantau ini dikatakan bermula pada abad ke-18 Masihi bersama-sama dengan penyebaran syiar Islam. Pelajar dididik oleh Tuan Guru menerusi kitab-kitab lama yang diajar secara bersemuka. Kemudian, pelajar didedahkan dengan latihan amali melalui pemerhatian. Kaedah ini menjadikan Tuan Guru sebagai role model. Tiada had umur ditetapkan untuk mengikuti pengajian di pondok. Inilah keistimewaan sistem pondok berbanding sistem pendidikan yang lain yang mementingkan pembelajaran seumur hidup sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuntutlah ilmu dari lahir hingga ke liang lahat. Kurikulum institusi pondok sama dengan institusi yang lain pada zaman Khulafa' ar-Rashidin, kerajaan Bani Umayyah dan Bani Abbasiyah. Antara subjek yang diajar ialah fiqh, usul al-fiqh, tauhid, tasawuf, usuluddin, tafsir, akhlak, tajwid, sirah, nahwu bahasa Arab dan tulisan Jawi. Namun aktiviti co-curriculum juga tidak dilupakan. Mereka juga diajar berjanji, nasyid, marhaban dan qasidah. Tulisan Jawi digunakan bagi memudahkan sebutan bahasa Arab. Namun begitu, kedatangan penjajah menyebabkan perkembangan pesat institusi pondok terbantut. Bermula pada tahun 1945, perlahan-lahan institusi pondok menghadapi zaman kemelapan. Penjajah Inggris memperkenalkan sistem berbentuk sekular yang kemudiannya berjaya mempengaruhi rakyat. Walaupun selepas kemerdekaan, banyak pondok yang ditutup karena kekurangan dana dan juga ketiadaan pelapis. Hari ini, pondok sudah lebih modern. Kebanyakannya sudah menggunakan bangunan batu dan bertingkat. Namun, pendekatan pembelajarannya terus dikekalkan. Dengan tertubuhnya organisasi bukan kerajaan seperti Yayasan Pembangunan Pondok Satu Malaysia akan menjadikan payung kepada masa depan institusi pondok. Melalui yayasan, ramai berpeluang mengenali Tuan Guru agama dan juga dana akan disalurkan demi meneruskan kelangsungan, kecemerlangan dan kegemilangan institusi pondok. Pada 6 hari bulan Julai 2012 yang lalu di PWTC sewaktu berlangsungnya tilawah Al-Quran antarabangsa, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan hasrat dia, kita telah dapat melihat kebajikan qari dan qariah, tetapi kita juga tidak boleh ketinggalan untuk melihat kebajikan sekelompok lagi daripada agamawan yang sangat berjasa kepada negara kita, iaitulah daripada warga pondok. Jadi bila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan hasrat ini, saya terus memohon izin daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menerajui kerana saya merupakan keluaran pondok. Dan Alhamdulillah, setelah itu pada 1 hari bulan Ogos, tertubuhlah Yayasan Pembangunan Pondok Satu Malaysia. Saya menyokong dengan kuatnya pembentukan Yayasan Pembangunan Pondok ini kerana satu, dia akan meneruskan institusi ini sebagai satu wahana yang membawa kesepaduan dalam ilmu ahli sunnah. Kedua, dia menyatupadukan antara rakyat kerana kesepaduan wacana itu. Yang ketiga, kerjasama antara rakyat dan pihak ulil amri dalam negeri akan dijayakan semula, disambung semula sebagaimana yang berlaku dalam tamadun Islam Melayu kita. Matlamat penubuhan Yayasan Pembangunan Pondok Satu Malaysia adalah untuk memberikan pengiktirafan kepada sumbangan dan jasa institusi pondok di dalam membangunkan pendidikan negara. Menubatkan pengasas dan tenaga pengajar institusi pondok, membantu pembangunan dan perkembangan institusi pondok demi kelangsungannya sebagai wadah perpaduan umat Islam.
Yayasan Pembangunan Pondok Satu Malaysia telah menerbitkan direktori pondok-pondok di Malaysia dengan memuatkan lebih 100 buah pondok yang berdaftar di Semenanjung Malaysia. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia telah berbesar hati mengiktirafkan sumbangan institusi pondok dengan menganugerahkan dua anugerah khas, iaitu Anugerah Tokoh Pondok dan Anugerah Pondok Contoh. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga berbesar hati memberi anugerah kasih kepada pondok-pondok yang terpilih bagi membaik pulih kemudahan asas dan prasarana. Yayasan Pembangunan Pondok Satu Malaysia